Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali bersama dengan kami di CIDP TV untuk perkongsian terkini. Istimewanya untuk episod kali ini, kita akan bawakan kemeriahan sempena dengan Hari Safety and Health, Environment and Quality Shack 2023. Jadi kepada semua yang sedang menonton, selamat datang ke Shack Day 2023. Okey. Dan namanya adalah UPC Previous Company. Banyak sebenarnya nak tahu ni kan? Okay. Tapi nanti sekejap lagi akan datang lagi, okey? Boleh. Okey. Okey, kepada anda semua, Shack Day ataupun Hari Keselamatan, Kesihatan, Kemampanan Alam Sekitar dan Kualiti sebenarnya dilihat sebagai platform bagi mengiktiraf pencapaian penggiat industri serta merupakan acara tahunan yang dianjurkan CIDP untuk mempromosikan penggunaan sistem penilaian kualiti, keselamatan dan kemampanan dalam industri pembinaan negara. Pada hari ini, sebanyak 15 syarikat kontraktor dan pemaju bakal menerima anugerah pengiktirafan untuk 16 projek pembinaan bangunan yang telah dinilai sepanjang tahun 2022. Bermula tahun 2021, CIDP telah menggabungkan pengiktirafan Qlastic, Shastic, Micrest dan Sustainable Infrastar di dalam satu program iaitu Shack Day. Menarik dan istimewanya hari ini, kita cukup bertuah kerana dapat bersama-sama memeriahkan lagi Shack Day dengan menerima kunjungan kehormat YB Datuk Seri Alexander Nantalingi, Menteri Kerja Raya Malaysia, dan kesudian beliau untuk menyempurnakan beberapa anugerah cemerlang utama amatlah dihargai. Demikianlah tadi ucapan perasmian dan penyampaian anugerah cemerlang yang disempurnakan oleh YB Datuk Seri Alexander Nantalingi, Menteri Kerja Raya Malaysia. Melihat kepada perkembangan industri pembinaan yang terus cemerlang, beliau turut mengumumkan satu lagi anugerah tambahan yang bakal disediakan pada tahun 2024, iaitu Anugerah Supreme Shack. Anugerah ini dikhususkan kepada projek yang berjaya menjalankan ketiga-tiga penarafan kualiti, keselamatan dan kesihatan, kemampanan pada markah penilaian yang tinggi. Kita ingin ucapkan terima kasih kepada CIDB kerana anjurkan program ini dan juga kita juga untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada tim kita lah, JKR, KKM. Because of the teamwork ni, kita achieve yang kita achieve sekarang. Kita sebagai contractor, we have to move forward lah. Macam kita cakap lah. So yang kata untuk projek ni, we achieve kata 80 something. So untuk the next project, insyaAllah kita cuba untuk achieve lebih lagi lah. So this industry have to move forward lah. We have to have a standard. So macam kita cakap, this is good that CIDB ada Sasik lah, Qlastic, all this ni. So that the industry we can have certain level untuk kita achieve lah. Hari Shack ni IDX Multi Resources kita dianugerahkan anugerah Sasik untuk projek infra. Ya, actually ni kali pertamalah syarikat kami menangi hadiah daripada CIDB ni, dan secara umumnya dia memberikan kesedaran lah kepada kami lah pentingnya safety dalam pembinaan. Saya daripada TCS Construction. Hari ni saya dapat dua anugerah. First is anugerah tertinggi and then anugerah kecemerlangan lah. Means saya punya Shashik dapat yang tertinggi lah. Teamwork lah yang penting. Means daripada saya punya project team, which is dekat site pun kita ada SSO yang berkaliber membantu dengan kita punya project team untuk menaikkan Shashik, markah Shashik dalam kita punya projek lah. Saya berterima kasih dengan CIDB because kerana adanya penganugerahan ni dapat saya meningkatkan company saya punya team untuk meneruskan kata safety lah dalam projek mereka. Nama saya Dr. Asasani bin Syafidin. Saya pengarah hospital Sungai Siput, Perak. Kami menangi anugerah Micrest maintenance dan servis dan maintenance untuk bangunan hospital Sungai Siput. Ya, ini kali pertama. In fact, ini adalah kami adalah hospital yang pertama di Malaysia yang memenangi anugerah ini. Kemenangan ini amat-amat berharga kepada Hospital Sungai Siput dan juga KKM secara umumnya. Kerana memang KKM dan Hospital Sungai Siput, kami memang amat menitikberatkan faktor-faktor environment dan keselamatan environment supaya kita dapat menghasilkan hospital yang lebih hijau dan lebih mesra alam.
Saya ingin mengucapkan terima kasih, ribuan terima kasih kepada pihak CIDB kerana memberikan anugerah yang amat berharga ini kepada kami. Baik, Shed Day ialah satu hari yang mana kita mengiktiraf pencapaian terbaik penggiat-penggiat industri kita yang subscribe to the idea of membuat penerapan Qlasic, Shashik serta MyCrest. Jadi syarikat-syarikat yang telah menerima pengiktirafan dari CIDB tadi telah berjaya untuk menyediakan satu budaya dalam syarikat mereka untuk mengiktiraf budaya kualiti, budaya keselamatan dan kesihatan serta budaya untuk menjaga kelestarian industri. Walaupun tidak banyak kos yang terlibat dalam menerap budaya ini, tapi saya harap mereka ini boleh jadi perintis kepada industri bagi memberitahu kepada industri luar di sana bahawa ini adalah masa depan. Jika mereka tidak menghayati budaya ini, maka mereka akan ketinggalan. Anugerah Supreme tadi ialah a combination of beberapa pengiktirafan tadilah. Ianya combo, kita panggil anugerah combo untuk memastikan satu projek menggunakan ketiga-tiga sistem penerapan Qlasic, Shashik dan juga MyCrest. Saya rasa ramai yang akan rasa yes, we have to be in that category. So tadi saya bercakap dengan kawan-kawan tadi, mereka kata mereka akan cuba untuk memastikan bahawa mereka juga menerima anugerah Supreme itu pada tahun-tahun akan datang. Saya mengucapkan setinggi-tinggi tahniah dan penghargaan kepada semua penerima anugerah kita pada hari ini dan saya harap mereka akan kekal dengan budaya ini dan seterusnya meningkatkan diri mereka kepada aras yang lebih tinggi di tahun-tahun mendatang. Sekian, terima kasih. Tahniah sekali lagi. Diharapkan dengan penganjuran Shed Day serta pengiktirafan anugerah yang disampaikan ini dapat menggalakkan saingan sihat di antara penggiat industri dan menjadikan industri pembinaan Malaysia sebagai satu industri yang bertaraf dunia, kompetitif dan mampan. Tahniah kepada semua pemenang anugerah Cemerlang Shed Day, terus menjadi aspirasi dan impian negara kita dalam menjadi pemain industri yang sentiasa mementingkan peningkatan kualiti, keselamatan dan kemampanan dalam alam sekitar dalam projek pembinaan di Malaysia.